call is now being recorded.好的，同学们，来，我们拿出来课本。Minta murid murid keluarkan buku tes. Okay, muka surat 120. Okay, 我们翻开课本120页。OK, 这是昨天我们学的。OK, yang ini yang kita sudah belajar semalam. OK, 所以左边这些老师圈的都是以前的字啊，以前古人写的华语字。Yang cikgu bulatkan ini ialah perkataan tulisan Cina pada zaman dahulu. OK, 可是现在已经改变了， tapi sekarang sudah ubah suai. OK, 然后我们看。Okay, 老师圈长方形的 cikgu petakkan ini ialah zaman sekarang. Okay, zaman sekarang punya tulisan Cina. 可以吗？让我们再复习一次啊，记得ulang kaji sekali lagi. Okay, 看，看。Okay, 用你的眼睛看东西， maksudnya melihat, melihat. 然后第二个，采，memetik，可以吗？第三个，明天 ，besok， 明亮 ，cerah， OK。第四个，休息 ，berehat， OK。来，同学们，现在拿出来活动本 ，sekarang keluarkan buku aktiviti。53页，然后我们先写星期和日期：竖、横、折、横、横、撇、横、横、竖、横、横、竖、竖、横、横、横、撇点、撇、横、折、勾、横、横、横、横、横。然后我们写日期，今天10月27日。老师先读练习的指示。Cikgu akan baca arahan pada latihan ini. 图画像什么字？连一连，写一写。所以我们看左边是图画的字。OK， 他问你像什么字？那么你要把这个字写在格子里，可以吗？Jadi sebelah kiri ialah tulisan pada zaman dahulu. Kamu kena tuliskan semula tulisan yang sekarang di kotak ini. Okay? 来我们先看。然后中间也有解释。Dekat tengah ada jelaskan perkataan di sebelah kiri. Okay, 来我们先看这一个。举起手，眼睛望上。OK， 就是说你的手举起来。OK， 你的手举起来。Tangan kamu， 嗯 ，angkat tangan kamu。Kemudian mata， OK， pandang ke atas。OK， 举起手，眼睛望上。OK， 你的手举起来。OK， 放在你的眼睛上面，然后眼睛看去上面。Maksudnya angkat tangan, mata pandang hala ke atas. OK，
所以哪一个呢？一二三，一二三，哪一个才是答案呢？一，一，二，二，还有呢？安，三，哪里安？哪里安？二，二。OK， 答案是二，答案是二。OK， 好了，老师给答案了。等一下啊，老师去关关那个煤气一下。那第二几个不记得补个觉。OK， 答案应该是二啊，叫半夜蓝 number two， 来，我们画线连起来。OK， 这个就是手 ，ini macam tangan。OK， 然后这一个就是眼睛，来，我们看回去啊 ，ini 啦，有看到吗？啊，手。ini ialah 手 ，OK， 然后这个是眼睛 ，ini ialah mata，OK，所以这个字是看 ，OK， 这个字是看，我们把这个字写进去 ，kita tuliskan 看。OK， 画线了。老师早安。早安 ，OK， Damian 刚刚进来。OK， 来我们写看，撇，横，横 ，OK， 第一个是撇，第二个是短短的横，第三个是长长的横，不累的。Pertama ialah 撇 ，kedua 横 pendek，ketiga 横 panjang。接下来。撇，然后我们下面写一个竖，横折，横横横，看，马术呢？蛮厉害。接下来我们看第二个，一只手采果汁。OK， 就是说你有一个手 ，OK， 采果汁，么么的，不啊 ，OK， 有一只手在采水果，啊，马苏尼 ，ada satu tangan， 么么的 ，buah buahan。OK， 答案是一还是三 ？City， 来 City， 三，三 ，OK， 三。对呀、啊，答案是三。betul jawapannya lah san OK。三。ini ialah tangan。ini ialah tangan。kemudian ini ialah pokok yang ada buah-buahan。nampak? ini ialah pokok yang ada buah-buahan。OK。jadi perkataan ini ialah memetik。OK， 来我们画线连起来。所以这个字是采，采。来，我们看怎样子写那个采啊 ？OK， 答案是这个采。么么的。OK， 来我写采。撇，点点撇。应该啊，ini 撇 ，mesti panjang macam bumbung. Jangan tulis macam ni ya, jangan tulis macam ni salah dah.Sebab ini tak macam bumbung, tak boleh tutup dekat bawah. OK, 这个撇要长一点啊，不要这样子啊，下面这个错了。Dia macam bumbung boleh tutup bawah. OK, 然后下面我们写木、横、竖、
撇捺。OK， 来，我们加去看第三个太阳啊，这是太阳和月亮。OK， 太阳和月亮 ，maksudnya matahari dan bulan。OK， 答案剩一个啊，还有tinggal satu jawapan。这是什么字？谁可以告诉我 ？Apakah perkataan ini? Siapa pandai? Ya, 月亮不是月亮，这个字怎样子读？朋友不是名名，很好，很棒哦 ，CD， 这个是明明天的明，明亮的明。OK， 来，我们把答案写进去。啊，这个答案是明 ，OK。Ini bermakna太阳。Ini pula bermakna月亮。OK， 我们把明写进去，我们把这个明写进去。Masukkan jawapan明。树。横则横横撇，横则勾横横。谁还没有做好这个练习？来说出你的名字。Siapa belum siap latihan ini sebut nama sendiri? Semua sudah siap? OK， 很好啊，全部做完了。来，我们接下去看下面的练习。我还没。OK， 谁已经做好了的可以拿出来课本啊。Bagi murid yang sudah siap keluarkan buku teks。来，我们翻开120页。Okay, kita sambung buku teks muka surat 120.好了，来，玉玲，你好了吗？玉玲，好了。OK， 来，我们看。不要。去办。Maliki, sudah ke belum? Belum.
好了。OK，来，我们看课本。来，我们拿出来课本，翻开120页。Keluarkan buku teks 120. OK，来，我们看。这里有两个句子。OK，有句子一，句子二。OK，我们可以看句子一和句子二。第二个句子比较长，对吗？Ayat kedua lebih panjang. Okay, kita nak belajar bagaimana kita kembangkan ayat. Okay, 今天我们要学的就是怎样扩写你的句子，把句子变得更加长。然后我们先看第一个句子，kita lihat ayat pertama dahulu。国旗在歌声中升起，国旗在歌声中响起。OK，所以第一个句子是指。现在你听到有歌声，在看听到歌声的同时，你可以看到国旗慢慢的升起来。国旗，digu sudah ada bendera negara，在 di 歌声中 dalam nyanyian 升起，dinaikkan。Jadi ayat ini maksudnya bendera dinaikkan dalam nyanyian lagu. Ha, maksudnya sekarang kamu dengar ada nyanyian lagu, kemudian kamu nampak itu bendera dinaikkan. Okay? Lalu, kita lihat satu lagi. Bandingkan dengan ayat kedua. Semua perkara diadakan. Dua kata diadakan. Okay? Ayat kedua sebenarnya salin daripada ayat pertama, tapi sudah tambah dua perkataan. Okey? Dia ke cuci, cuci kan tiga cuci yang de. Zisi ha jia dua liang ke zi. Okey, apa perkataan yang ditambah? Man man. Man man. Maksudnya lambat laun. Cuma tambah dua perkataan, jadi ayat ini sudah jadi panjang. Okey? Zisi cuci jing kuo xie le. 当他加了两个字，国旗在歌声中慢慢升起。国旗在歌声中慢慢升起。OK，然后我们接下去再看下面的一样的有两个句子。OK，kita lihat ayat di bawah juga ada dua ayat。OK，ayat pertama pendek。Ayat kedua sudah dikembangkan jadi lebih panjang. Okay, 第一个句子比较短。第一个句子呢，其实跟第二个句子是抄上面的句子，只是它在加字，把它变得更长。老师先读第一个句子：阳光照着房屋，阳光照着房屋。Okay，所以讲的就是现在太阳在天上。它的光照着我们的屋子，可以吗？OK，阳光照着房屋。阳光 maksudnya cahaya matahari 啊，cahaya matahari 照着 memancarkan 啊，sedang memancarkan 房屋 maksudnya rumah。Jadi ayat pertama老maksudnya师，ya房屋的话，房子 sama 个。sama 房屋房子屋子rumah boleh tulis dalam tiga perkataan 房屋 rumah 房子 rumah 屋子 rumah。Ketiga-tiga ini walaupun perkataan berlainan tapi sama maksud. Maksudnya ialah rumah. Contoh, dalam Melayu, bapa kamu sebut bapa atau ayah. Sama maksud, betul tak? Jadi bahasa Cina pun macam tu. Ada tiga perkataan tapi maksudnya ialah rumah. Okay? Fang u, fang zi, u zi. 一样的啊，什么也拉什么。
OK，然后我们现在看第二个句子。Sekarang kita lihat ayat kedua. Ayat kedua sebenarnya sama. Tapi tambah empat perkataan. OK? 第二个句子变长了，因为它加了四个字。家家明亮，家家明亮。OK? Sini punya 家 sebenarnya maksudnya keluarga. Keluarga.Maksudnya tiap-tiap keluarga atau kita sebut tiap-tiap rumah sebab ahli keluarga memang tinggal di dalam rumah. Okay, 这里的家家是是指家庭。Okay, 因为我们都住在屋子里面，所以家家也代表每一间屋子啊。Tiap-tiap rumah, 明亮，明亮 maksudnya cerah, tak ada gelap. Okay.Sebab matahari pancarkan rumah. Jadi kamu nampak rumah itu pun terang, tak ada gelap. Okay? 家家明亮就代表屋子有亮，没有黑暗的。Okay? 阳光照着房屋，家家明亮。阳光照着房屋，家家明亮。啊，maksudnya?Mata cahaya matahari memancarkan rumah, jadi tiap-tiap rumah atau tiap-tiap keluarga cerah. Okay, maksudnya tiap-tiap rumah jadi cerah sebab ada cahaya matahari. Okay, 所以我们要学的就是扩写句子。Jadi latihan ini hari ini ialah bagaimana kita kembangkan ayat jadi lebih panjang. Okay, maksudnya.Ayat satu nak jadi ayat kedua. 就是把第一个句子把它变成第二个句子。来，现在我们拿出来。活动本53页。Okay, kita sambung latihan pada buku aktiviti muka surat 53.老师先读练习的指示 Cikgu baca arahan pada latihan 仿例写一写 OK 仿例就是指的照着这个例子然后写句子可以吗 OK 仿例仿例 maksudnya rujuk kepada contoh OK 例子 maksudnya contoh contoh maksudnya Dia buat dulu satu soalan bagaimana jawab. Jadi murid-murid boleh rujuk ini sebagai contoh untuk menulis jawapan. Okay? Lai, kita lihat. Ini soalan. Yang atas ini ialah soalan. Yang bawah bergarisan ialah jawapan yang sudah diberi. Okay? Yuan quan, ini soalan. 老师画线的这一个就是答案。OK, 他已经给答案了。他教你怎样回答。来，我们先看上面的。男女老少在跳舞。我有教过你这个对吗 ?Cikgu pernah ajar ini, 男女老少。男 lelaki, 女 perempuan, 老 tua, 少 muda, maksudnya ada lelaki, ada perempuan,ada tua, ada muda, OK? 有男生，有女生，有老人，有年轻人。所以男女老少代表什么？ Apa maksudnya empat perkataan ini? Siapa ingat lagi? Cikgu pernah ajar? 就是男女老少，就是年轻人。对呀、啊。老人家，女人，还有男人。对，就代表什么意思呢？代表全部人，所以男女老少代表全部人。Kalau sini sebut lelaki perempuan tua muda maksudnya semua orang. Cikgu dah ajar, kenapa tak ada orang boleh jawab? Ah, 我教过了，没有一个人可以回答我啊。所以男女老少是指全部人，semua orang。Lain kali cikgu tanya, apa maksud 男女老少? Kamu jangan jawab, oh lelaki perempuan,
Dua muda. Tak, maksudnya ialah semua orang. Boleh tak? Semua orang. Okay? 所以就是全部人在做什么? 在跳舞. Okay? 在跳舞. 在跳舞 maksudnya? Sedang menari. Sedang menari. Maksudnya semua orang sedang menari. 男女老少在跳舞. 然后我们看. 这里括号，这个字要把它加进去。Kamu kena masukkan yang perkataan dalam kurungan masukkan biar panjangkan. OK，这个开心的，开心的，开心的，maksudnya dengan gembiranya, dengan gembiranya。Okey, jadi ayat kamu kena tulis semua orang menari dengan gembiranya. Okey, so kaising de, kita letak di mana? Macam mana tambah ketiga-tiga perkataan ini? Kita tambah di sini. Kita tambah di hadapan menari. Okey, letak ini kaising de di mana? 加在跳舞的前面，有看到吗？OK，所以你的答案就是这样，男女老少在开心的跳舞，有看到吗？啊，ini tiga perkataan tambah di hadapan menari，OK，mereka semua orang macam mana punya perasaan menari, ah, maksudnya mereka menari dengan gembiranya, okay? So, ini ialah contoh bagaimana masukkan perkataan yang dalam kurungan ke dalam ayat, biar ayat jadi lebih panjang, okay? So, ini adalah contoh bagaimana masukkan perkataan yang dalam kurungan 加进去，加进去，让它变得更加长。OK，来，我们现在看第一题。Kita lihat nomor satu，弟弟在吃水果。弟弟在吃水果。OK，所以第一个句子是说弟弟现在做什么？弟弟现在在吃水果。弟弟。Adik lelaki. Zai. Okay, zai ada dua maksud. Okay, maksudnya ialah di atau sedang. Okay, dalam bahasa Cina, di ada dua maksud. Di, zai ada dua maksud. Maksud pertama, di satu tempat. Atau maksud kedua, sedang. Maksudnya dia sekarang buat apalah. Okay. Chi, maksudnya makan, sui guo, buah-buahan. Jadi ayat ini maksudnya adik lelaki sedang makan buah-buahan. Adik lelaki sedang makan buah-buahan. Didi zai chi sui guo. Didi zai chi sui guo. 然后我们要把 这个三个字 括号里面的三个字，把它放进去。OK，kita masukkan tiga perkataan ini ke dalam ayat。来，我们看，大口的，大口的，大口的。OK，大口就是说它嘴巴打开很大。OK，然后吃一大口一大口的。OK，嘴巴开大大的，我们讲。大口的apa maksud 大口？maksudnya dia makan dengan buka mulut besar besar, okay? Setiap suapan dengan mulutnya buka besar besar. Kalau buka besar besar, maksudnya dia makan dengan cepat, bukan buka mulut kecil kecil, okay? 来，我们把这个大口的把它放进去啊。Kalau perempuan dia makan dia punya mulut buka kecil-kecil. Okay. Tapi kalau lelaki, dia makan nak cepat, dia buka mulut besar-besar. Okay. Baik.
弟弟在吃水果，大口的要放进去。有人会吗？刚还在上面，我们放跳舞，跳舞是动词，我们把开心的放在跳舞的前面。OK，如就 John do ini kita letak lah perkataan yang tambahan ini di kata kerja punya depan. Ah, kata kerja maksudnya dia sedang buat apa? Dia sedang menari. Okay, jadi sini kita pun sama. So, 第二题一样的啊，我们先看例子。我们把这个动词跳舞先圈起来，然后这个开心的要放在动词的下前面，就是说他们在做什么？就是他们在跳舞。这个跳舞的前面我们加字。所以第一题一样的，我们找它动词。OK，弟弟在吃水果，哪一个是动词？Dekat nombor satu kita cari mana satu ialah kata kerja. Maksudnya adik sedang buat apa? Right? 哪一个是动词？吃水果。对，吃水果是动词，侯佩岑会了啊，很厉害。OK，inilah kata kerja. Maksudnya adik sedang buat apa? Makan buah-buahan. 所以这个大口的，我们就把它放在动词的前面，OK？这个要放在动词的前面。Ini kita letak di kata kerja punya hadapan. Ah, maksudnya dia sedang buat apa? Buat apa punya hadapan? 我们把它放在前面。弟弟在大口的吃水果，再来一次啊！弟弟在大口的吃水果，来，我们把答案写进去。来，我们写弟弟，点撇横折横竖折折钩，OK，这一个笔画是竖折折钩，有看到吗？OK，然后我们才来写竖撇，jangan lupa ini ada 撇啊。之前老师改的时候，很多同学没有写。Bila cikgu semak tulisan sebelum ada banyak tak ada tulis 撇。OK，来，再来一次。D，点撇横折横。OK，然后竖折折钩，应该啊，竖折折钩。OK，然后再来一个竖撇，然后我们再写在地底在横撇竖横竖横。吃竖横折横撇横横撇弯钩，OK，可以吗？这个老师再写一次啊，竖横折横撇横，OK，yang ini bawah susah sikit kan？横撇。然后我们折钩，可以吗？然后我们写水果竖钩，先写中间，然后写左边 kiri，横撇，OK，dia sekaligus 啊，横撇，OK，melekat，横撇，一个笔画，横撇。现在我们写右边 kanan 撇，OK，nampak tak? Sini hanya 撇 satu kali，OK，再加去 na，OK，kemudian na tak sama 啊，kiri kanan tak sama 啊，你有看到吗？左边右边不一样啊，kiri kanan tak sama，kiri 啦横撇，OK，yang kiri 啦横撇，OK kanan，然后右边撇 na，kanan 啦撇。那 OK，
Nampak? Kiri dan kanan tak sama. Jangan tulis salah. Yang kiri punya inilah garisan melintang. Hen, kie. Okey? Ini garisan melintang. Jika sehen. Kia qi, lao si xie guo. Ah, tui tui tui, tui bu qi ah. Lao si wang ji le, jigu lupa. Salah, salah, salah. Belum masuk ini tiga perkataan. Wang ji ba zhe ge dong xi, zhe san ge zi xie jin qi. Ok, di di zai, da kou de, da kou de. Hen, pie, na, su, hen, zhe, hen. 横竖提，横折钩，竖竖折钩啊！我们有学过这个对吗？土地的地，对吗？记得不那读类音的单呐，土地土地。可是在这里我们不读地啊，嘎西尼不干舍不单地，的嘎西尼舍不单的，大口的 ，OK。它有两个读音 ，dia ada dua sebutan。Walaupun perkataan yang sama, tapi dia ada dua sebutan. De, di, de, di, 大口的，弟弟在大口的吃水果。OK。然后我们写吃，横撇。的勾 ，OK， 水果，然后后面要一个句号。弟弟在大口的吃水果，弟弟在大口的吃水果啊，maksudnya adik buka mulut 啊 ，besar besar 啊 ，mulutnya buka besar besar 啊 ，makan buah-buahan。OK， 嘴巴开大大的啊 ，maksudnya mulut buka besar besar。弟弟在大口的吃水果，弟弟在大口的吃水果。然后同学们记得啊，这个弟。这个要比较长 ，ini kasih lebih panjang， OK， ini kasih lebih panjang， ini kena kasih lebih panjang banding dengan atas， nampak tak？ atas ini pendek， OK， 下面的这个横要比较长啊，如果你看上面的横比较短，这个横比较长，kena panjang。老师，我可以上厕所吗？快点去。老师，我可以上厕所吗 ？OK， 所以要去上厕所，快点去啊 ！Siapa nak pergi tandas pergi cepat cepat。老师，我可以上厕所吗？我都讲了，所以要去就去，赶快去，不用再问了，赶快去。Tak payah tanya lagi siapa nak pergi pergi sekarang cepat. Hello. Okay, 谁还没有做好第一题的，来说出你的名字。Siapa belum siap nombor satu sebut nama sendiri. Okay, 来我们接下去第二题。孩子在欢呼。孩子在欢呼 ，OK， 我们有学过欢呼 ，murid murid sudah belajar 欢呼。来，谁可以表演欢呼 ？Siapa boleh lakonkan 欢呼？
好的的，耶耶啊，inilah kita sebut 欢呼，OK，gembira dan jerit，OK，耶耶啊，我们叫欢呼啊，这个叫欢呼，孩子在欢呼，孩子 maksudnya budak atau kanak-kanak，OK，小朋友我们叫孩子，孩子在欢呼。Cikgu dah kata ini cai maksudnya ialah sedang atau di. Ha, jadi ayat ini maksudnya kanak-kanak sedang bersorak. Ha, budak-budak itu sedang bersorak. Ha, semua budak. Yeay, yeay, yeay. Boleh ma? So, ini si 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 为国家，OK，就是为马来西亚啦。这里的为国家，这个国家就是指马来西亚。为 maksudnya demi untuk 国家 ialah negara 啊，maksudnya demi negara atau demi Malaysia。所以这个句子是在讲国庆日的时候啊，这些小孩子在喊叫。为了谁呢？为了谁而喊叫呢？为了我们的马来西亚。OK，maksudnya murid murid bukan murid murid budak budak sedang bersorak. Mereka bersorak untuk siapa? Jadi mereka bersorak untuk negara kita,马Malaysia. 来西亚，OK，来对马来西亚。OK，一样的，我们把这三个字放进去。Sama, kita nak tambah tiga perkataan ni ke dalam ayat. Yang de, kita cari dong ci, kita cari kata kerja dahulu. Macam tadi, betul tak? Kata kerja ialah menari. Kita tambahkan perkataan di depan kata kerja. Okay? 来, 这里. 来, 我们找动词. Mana satu ialah kata kerja. Maksudnya mereka sedang buat apa. 来, 动词是哪一个? Tak pandai ke? Mana satu ialah kata kerja? Kata kerja maksudnya dia sedang buat apa? Dia sedang makan. Makan ialah dong ci. Dia sedang minum. Minum ialah dong ci. Ha zheng zai shi. Shi shi dong ci. Ha zheng zai he. He shi dong ci. OK, 孩子在欢呼。哪一个是动词？Mana satu ialah kata kerja? 孩子是 kata kerja 是吗？孩子欢又来呼！欢呼，谢谢侯佩岑，很棒哦。对，答案是欢呼。OK，欢呼是动词，欢呼又来 kata kerja bersorak。maksudnya mereka sedang buat apa？Mereka sedang buat sedang bersorak。欢呼又来动词，go kata kerja。所以明白。这个三个字放在动词的前面，OK？kita tambah perkataan ini di depan kata kerja，OK？放在动词的前面，孩子在为国家欢呼，孩子在为国家欢呼，OK？把它放在动词的前面，来，我们写进去，横撇，弯钩。提，可以吗？再来一次啊！横撇，弯钩，然后提，jangan 提 dekat atas 啊，ini 提 dekat bawah jangan kasih atas，OK？这个提不要在上面，要在下面，OK？然后我们写右边、橄榄点、横撇点。可以吗？再来一次啊！点横撇点啊，saya sebut apa？撇点撇，kemudian 点，OK？可以吗？接下来再来一个撇，它都撇，panjang。第一个撇长长，第二个撇短短，撇 kedua pendek，pendek，OK？然后最后一个点，akhir dengan
点，OK，最后一个点，可以吗？Hi，老师再写一次啊，结果 tulis sekali lagi，横撇，弯钩提，这是左边 ini lagi li，OK，然后我们写右边点横撇点，OK，然后一个撇长长的 panjang。第二个撇 pendek 撇 kedua pendek，然后最后点，OK 点，然后我们写字，横撇，弯钩，横，然后我们写在，横撇竖，横竖横。OK，这个很短，这个很长，短长，pendek panjang，pendek panjang。OK，孩子在，kanak kanak sedang，kanak kanak sedang，sedang buat apa？OK，bersorak untuk negara。OK，我们接下去写，这个写进去可以吗？孩子在为国家欢呼。点撇横折钩点竖横折，我们先写外面，dulu dekat luar 竖横折，现在写里面，sekarang dulu dalam 横横竖横点，然后最后横 akhir dengan tutup garisan melintang 横。然后我们写加点撇横钩横撇弯钩撇比较短，第二个撇比较长，可以吗？然后撇捺，OK，老师再写一次啊，点撇横钩横撇弯钩啊，saya sebut 弯钩，maksudnya melengkung，有听到我讲吗？弯钩，所以它是斜斜的，OK，melengkung。然后我们第一个撇短短撇，pertama pendek，第二个撇比较长撇，kedua panjang，短长短长，pendek atas，panjang bawah，OK，然后右边。撇，那，然后我们写欢呼，bersorak，横撇点撇横钩撇，OK，那竖横折横撇点撇横竖钩，然后我们写个句号，OK，孩子在为国家欢呼，孩子在为国家欢呼。OK，同学们，如果你写好了，可以下课了，可以离开 Google Meet 啊。Bagi murid yang sudah siap nombor dua, yeah, saya kata kalau, saya kata kalau, kalau. Jadi kamu belum siap, kamu terus. OK, kalau kamu sudah siap, boleh meninggalkan Ya, Google Meet. Bye-bye. 老师再见。再见。
谢谢老师，老师再见。再见。拜拜。拜拜。Siti, sudah ke belum, Siti? Belum. Xin lỗi, xin lỗi, xin tái chen. Tái chen. Bye. Bye.